Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihi sekalian, kita kembali membaca ayat 41 hingga 44 dari surah Yasin. Bagi tuan-tuan dan puan yang memiliki tafsir Ibn Katsir, tolong buka jilid yang ke-8 muka surat 29. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Wa in nasha' nughriqhum fala sarikha lahum wa la hum yunkadhun illa rahmatan minna wa mata'an ila hin. Sadaqallahul azim. Dan satu tanda kebesaran Allah SWT bagi mereka adalah kami angkut keturunan mereka dalam bahtera yang penuh muatan, dan kami ciptakan untuk mereka yang akan mereka pandu seperti bahtera itu. Dan jika kami mengkehendaki, nescaya kami tenggelamkan mereka, maka tiadalah bagi mereka penolong dan tidak pula mereka diselamatkan. Tetapi kami selamatkan mereka kerana rahmat yang besar dari kami dan untuk memberikan kesenangan hidup sampai pada satu ketika. Jadi muslim-muslimat yang hati dan dikasihi, Allah membawakan kepada kita satu nikmat, dan antara nikmat yang dikemukakan ini adalah nikmat betapa manusia diselamatkan sejak zaman Nabi Nuh AS dan diberi ilham kepada mereka untuk membuat berbagai-bagai perkara yang akan beri manfaat untuk mereka dalam kehidupan kat dunia ini. Dengan bahteranya kapal yang besar besi boleh terapung di lautan, dan sebelum ini nikmat cakrawala yang Allah jadikan, dengan bulan, matahari, bumi yang berpusing, siang malam yang datang, pokok-pokok yang ditumbuhkan. Ini semua merupakan nikmat-nikmat yang Allah kemukakan kepada kita, kepada manusia sejagat supaya mereka sedar. Dan wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Dan kami ciptakan sama seperti apa yang telah dianugerahkan kepada Nabi Nuh itu, satu yang mereka dapat menaikinya. Kata Al-Imam Ibn Atiyah dalam tafsirnya Al-Muharrar Al-Wajiz, ini adalah untuk menunjukkan kepada nikmat yang Allah berikan itu, huwa imma huwa sufun awil ibil wa hadha yujibu fi ahadi ta'wilaini takhlitan. Ini satu bentuk takhlid yang merujuk kepada nikmat menaiki kapal dan juga unta yang digunakan di daratan pada masa itu. Jadi bila Allah SWT menggambarkan kami menyelamatkan mereka dari tenggelam, maka ini menunjukkan kepada kita tentang nikmat yang Allah berikan kepada manusia, iaitulah diberikan ilham untuk pembinaan dan diselamatkan mereka. Dan saya telah bawakan kepada tuan-tuan bagaimana manusia mencabar Allah SWT itu di bawah firman-Nya, innama amruhu idza arada syai'an yaqulu lahu kun fayakun. Nanti kita akan bincangkan ayat ini. Maka begitulah yang dialami oleh kapal Titanic sebelum ini lebih 100 tahun yang lalu. Bagaimana nikmat menaiki lautan yang tidak disyukuri, bahkan dicabarnya Allah SWT. Jadi apa yang digambarkan dalam ayat ini, kalau kita perhatikan dan saya terangkan kepada tuan-tuan, maksud dzurriyah ini antara bab yang dipanggil sebagai ad-dad, makna yang berlawanan. Itulah dia yang terdapat dalam bahasa Arab. Jadi boleh jadi merupakan anak-anak, dan boleh jadi juga merujuk kepada datuk nenek moyang ataupun orang telah dewasa. Demikian disebut oleh Raghib Al-Asfahani. Kemudian bila Allah menyatakan fil fulkil mashhun, dalam arti kata kapal Nabi Nuh itu, kerana ia juga telah pun disebut dalam surah-surah yang lain, contohnya surah Syu'ara. Jadi yang diselamatkan oleh Allah SWT itu adalah daripada datuk nenek moyang yang kalau tidak mereka, maka tiadalah keturunan pada hari ini. Jadi masyarakat Mekah yang hidup pada masa turunnya ayat itu, dalam konteks kita sedang bincangkan, diingatkan bahawa anak-anak yang mereka cintai melebihi diri mereka sendiri sebenarnya tidak akan hidup seandainya Allah SWT tidak menyelamatkan mereka. Menerusi apa yang Allah selamatkan Nabi Nuh dan juga orang yang beriman bersama dengan baginda alaihissalam. Jadi ayat ini mengisyaratkan bahawa manusia akan diilhamkan berbagai bentuk transportation, perangkutan. Dan ini juga dapat kita perhatikan bila Allah menyatakan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah mengilhamkan kepada kamu supaya kamu dapat menciptakan perkara-perkara yang sebelum itu kamu tidak mengetahui tentangnya. Kemudian dalam ayat 43 ini Allah menyatakan wa inasya' nughriqhum, kalau kami kehendaki dengan berkuasanya Allah dan banyak anugerahnya yang diceritakan kepada kita, walaupun pihak musyrikin, pihak kafirin ini tidak juga beriman, maka Allah ceritakan nikmat yang diberikan berupa keselamatan kepada manusia. Mereka dapat berlayar lautan atas kapal-kapal yang serupa dengan kapal Nabi Nuh, dan ada alat pengangkutan yang ada pada hari ini, bahkan di udara. Jadi
Allah menjelaskan kalau kami kehendaki kami akan tenggelamkan mereka kerana dosa-dosa mereka. Al-Imam Muhammad Mutawalli Sya'rawi selalu menyebutkan satu kata-kata yang menampakkan kepada kasih sayang Allah SWT. Ia sebenarnya bukannya hadis. Bahawa setiap hari langit dan bumi berkata kepada Allah SWT, wahai Tuhan, izinkan aku untuk menjatuhkan bahagianku ke atas mereka. Dan lautan pula mengatakan, ya Allah, izinkan aku untuk melakukan tsunami kepada mereka. Maka Allah tidak membenarkan, dan zat yang mulia yang agung itu menjawab, lau khalaqtumuhum larahimtumuhum. Kalau kamu menciptakan manusia, kamu akan sayang kepada mereka. Siapa yang ingkar, fa'ana tabibuhum. Siapa yang ingkar kepadaku, aku menjadi doktor untuk merawat masalah rohaninya. Bagi siapa yang mentaati aku, fa'ana habibuhum. Aku adalah kekasihnya. Bagi mereka yang taat kepadaku, maka aku jadi kekasih kepadanya. Ini bukannya hadis, tapi ini kata-kata disebut oleh para ulama tafsir bagi merupakan menampakkan gambaran kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi macam mana canggih sekalipun kapal itu, kalau telah pun tidak dapat berfungsi dan Allah mengkehendaki ia untuk tenggelam, maka ia pasti terjadi. Kalau mereka minta tolong pada sesiapa pun, takkan siapa dapat memberi pertolongan kepada mereka. Lihatlah tsunami yang berlaku sebagai contohnya beberapa puluh tahun sebelum ini. Segala alat sistem penggera keselamatan untuk makluman tindakan yang patut dilakukan, semuanya tak dapat berfungsi. Banjir kilat yang berlaku di hadapan kita, walaupun canggih macam mana sesebuah negara itu sekalipun, tak dapat mengatasi ujian yang Allah berikan ini. Secubit daripada musibah yang berlaku itu pun kita dah tak dapat nak mengatasinya. Jadi pertolongan ini bukan kerana kami terpaksa atau kerana keuntungan kebaikan yang kami harapkan, tetapi kerana curahan rahmat yang kami berikan, yang dengan aturan kami hulurkan kepada manusia supaya mereka dapat hidup dalam satu tempoh masa yang kami tetapkan untuk mereka. Illa rahmatan minna wa mata'an ila hin. Kami selamatkan mereka kerana rahmat yang besar. Mereka kafir sekalipun, kami tetap selamatkan mereka dengan hikmah yang kamu semua tidak mengetahui tentangnya. Walaupun mereka melakukan kemungkaran di atas berbagai bentuk pengangkutan darat atau lautan itu, minuman yang mereka minum, makanan yang mereka nikmati, dan gaya hidup bercampur laki perempuan, semua itu kami larang tapi mereka lakukan. Namun kami selamatkan mereka dengan satu tujuan. Kata Imam Tahir Ibn Ashur dan tafsirnya Tahrir Tanwir, bahawa umata'an ilahin di sini maksudnya illa rahmatan hiya tamti' ila ajalin ma'lum fa inna kulla hayyin sa'irun ila al-maut fa idza naja min mautihi istaqbalathu mautatun ukhra walakin Allah awda'a fi fitrati al-insan ubba ziyadati al-hayati ma'a ilmihi bi annahu la mahila lahu anil maut. Maksud ke sini, tapi kami selamatkan mereka kerana rahmat besar daripada kami untuk memberikan kesenangan sampai satu waktu yang telah ditentukan. Walaupun berlaku kejadian macam-macam, umpamanya ribut, taufan, badai besar membantai bot besar atau kapal yang laut-lautan, mereka pun selamat, gembira, mereka bukan kepalang walaupun mereka tidak beriman kepada kami. Akhirnya kami selamatkan mereka. Ya, banyak kes yang berada di udara, kapal terbang itu contohnya mendarat dalam lautan, mendarat dalam sungai, mendarat di atas pokok-pokok. Selamat semua penumpangnya, ya. Tapi mereka kena ingat, selamat itu untuk satu tempoh yang kami tetapkan. Kerana selepas itu tetap juga berlaku kematian. Senang nak cakap seperti yang berlaku dalam setengah kes. Kapal terbang yang patut dinaiki itu, dia tak dapat naik, adalah halangannya. Tiba-tiba kapal itu pun hilang. Kapal itu jatuh, musibah berlaku pada semua penumpangnya. Semuanya mengalami kematian. Maka si fulan ni rasa, Allah syukurnya, hujur aku tak naik kapal tu. Adakah dia selamat, tuan-tuan? Dia selamat terus daripada kematian? Jawapannya tak. Nanti akan berlaku waktu dia mati juga. Mungkin di atas kapal pada waktu yang lain, mungkin di daratan, mungkin dalam kemalangan yang raya, mungkin kerana sakit jantung dan sebagainya. Maka ia menampakkan kepada kita, ini maksud wa mata'an ila hin. Kami selamatkan mereka kerana sikap manusia ni, kata Tahir Ibn Ashur, ulama yang terkemuka di utara Afrika ini, dalam tafsir Tahrir Tanwir. Bacalah para ustazah. Kitab ini sangat penting untuk kita memahami tafsir, kerana beliau selalu mengajak kita untuk fikir di luar kotak. Nanti kita akan belajar banyak lagi tentang metod berfikir Imam Tahir Ibn Ashur yang ternyata memang betul-betul di luar kotak, tuan-tuan, dimuliakan Allah sekalian. Beliau berkata kat sini, memang sikap manusia, tabiat manusia, dia rasa gembira bila ada satu benda yang menyebelahi dirinya. Umpamanya dalam kes kematian ni tadi, bot tu selamat daripada karam, dia pun lepas, lega dia, tapi dia akan mati juga. Maka bonus yang diberikan oleh Allah kepadanya bentuk umur, ziyadah fil umur, dalam konteks ini menyebabkan dia gembira. Itu sifat manusia. Kalau kita beli barang, kita minta diskaun, dia bagi diskaun walaupun RM1, oh gembira, bukan kepalang, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu sifat manusia. Kalau kita, seperti ditulis oleh Muhammad Qutub dalam bukunya bertajuk Psikologi Kemanusiaan Manusia di Sudut Quran dan juga Hadis, Syekh Muhammad Qutub ini merupakan adik kepada Syekh Qutub. Kalau kita umpamanya menaiki kenderaan dan kita mendapati ada kawasan kosong untuk park kereta, maka kita memberi parking kepada seorang yang lain yang kita tak kenal pun, dia pun angkat tangan. Satu hari kita akan gembira kerana kebaikan yang kita lakukan kepada seseorang, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati dan dikasihi sekalian.
Ini kita bangga cerita masyarakat timur di barat yang mengamalkan adab-adab Islam. Seorang lelaki datang kerja awal, parking jauh daripada pejabat. Tujuannya apa? Untuk beri kemudahan kepada orang datang lambat supaya dapat park dekat dengan pejabat dan boleh login, boleh punch in awal. Perempuan yang hamil contohnya, niatnya itu di negara-negara yang kita belajar, di Jepun ke, di Eropah ke, di mana tempat dan dunia ke, kita baca, kita support, kita balik belajar negara tersebut, kita menceritakan kebaikan yang ada daripada mereka. Bila kita nak buat, tuan-tuan? Lakukanlah sekarang. Kita di mall ke, di pejabat ke, dalam keadaan kita datang parking lihat ada orang lain, bagi pada mereka. Ini dalam konteks rahmat yang Allah beri kepada manusia dalam lanjutan setengah keadaan kematian ditangguhkan, yang pada kita nampak penangguhan tapi sebenarnya ketetapan Allah itu telah ada. Ini maknanya rahmah. Itu sebab kita melihat berulang kali perkataan rahmat dan juga rahman dalam surah Yasin ini. Benar kata Al-Imam Tahir Ibn Ashur dalam tafsirnya Tahrir Tanwir, ini rahmat yang Allah tamti', mana Allah berikan satu muta'ah, satu kegembiraan untuk manusia ni kepada satu waktu, walaupun dia mati juga akhirnya. Kerana Allah menjadikan dalam fitrah kemanusiaan ni suka satu benda yang bersifat bonus, kelebihan. Walaupun dia tahu kematian itu taklah berelakkan, tetap juga akan berlaku dalam suasana yang akan datang, dalam satu waktu yang ditentukan. Macam contoh-contoh yang telah diberikan. Baik, ini adalah ayat 41 hingga 44. Alhamdulillah dapat kita fahami. Kita masuk kepada ayat berikutnya. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ وَلَوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Dan bila dikatakan kepada mereka, takutlah kamu akan seksa yang ada di hadapanmu, seksa yang akan datang kepadamu, supaya kamu mendapat rahmat. Nescaya mereka berpaling, dan sekali-kali tidak datang kepada mereka satu tanda dari tanda-tanda kekuasaan Tuhan mereka, melainkan mereka selalu berpaling daripadanya. Dan bila dikatakan kepada mereka, nafkahkanlah sebahagian dari rezeki yang diberikan Allah kepadamu, maka orang-orang yang kafir itu berkata kepada orang-orang yang beriman, apakah kami akan beri makan kepada orang-orang yang jika Allah kehendaki tentu dia akan berinya makan? Tidaklah kamu melainkan dalam kesesatan yang nyata. Jadi Allah berfirman mengkhabarkan tentang kegigihan orang musyrikin dalam penyelewengan dan kesesatan mereka. Itu untuk merujuk dan tafsir Ibn Katsir pada jilid ke-8 muka 32 ya. Mereka serta tidak merasa banyaknya dosa-dosa mereka yang lalu dan akan datang di hadapan mereka pada hari kiamat nanti. Ini yang dimaksudkan dengan ittaqu ma baina aydikum wa khalfakum. Kamu kena menyelamatkan diri kamu, jadilah orang beriman supaya Allah menghapuskan dosa-dosa kamu yang lalu dan juga yang akan datang. Ini maksudnya. Seperti datang sahabat yang masuk Islam, seorang Nasrani jumpa dengan Nabi SAW dan berkata kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, saya ni daripada keturunan yang baik-baik. Ini seorang bernama Adi bin Hatim, bapanya Hatim At-Ta'i. Hatim At-Ta'i ini menjadi satu tamsilan, bidalan dalam kebaikan, sampai dikatakan satu tamsilan Akram min Hatim, lebih pemurah daripada Hatim. Kenapa begitu ya? Dan apakah soal Hatim kepada Nabi SAW? Wahai Rasulullah, saya punya kebaikan dalam sebelum Islam, macam mana ceritanya? Saya masuk Islam, kami sebelum Islam banyak buat kebaikan Rasulullah. Nanti saya akan jelaskan dalam kuliah akan datang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.